Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaika min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Wahai seorang rasul, kebiasaan di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana berfirman dan memanggil Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam untuk akan satu perintah yang ingin diperintahkan, Allah tak pernah memanggil nama langsung baginda Rasulullah, melainkan dengan gelarannya, sebagai tunjuk ajar kepada kita untuk beradab seperti mana Allah menunjukkan adab dalam panggilan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Jangan kamu samakan panggilan kamu itu kepada Rasulullah macam mana kamu panggil satu dengan yang lain, yang mana kalau kamu melakukan yang demikian antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, akan digugurkan amal perbuatan baik kamu itu sementara kamu tidak sadar. Ini dalam sikap ketidaksopanan seseorang kepada Rasulullah walaupun di dalam panggilannya, sebab yang menciptakan Rasulullah pun beradab, menunjukkan adab supaya kita belajar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di dalam Al-Quran Allah panggil ya ayyuhar rasul, wahai seorang rasul, wahai seorang nabi, wahai seorang berselimut. Wahakada panggilan Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam ayat ini pun sama. Wahai seorang rasul, balligh, sampaikan ma unzila ilaika min rabbik, apa yang Allah turunkan, Tuhanmu turunkan kepada kamu. Kalau kamu tidak sampaikan, maka fama ballaghta risalatah, maka seakan-akan engkau wahai Rasulullah tidak menyampaikan risalah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ini adalah merupakan satu ketegasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Rasulullah sebagai satu tugasan yang begitu berat bagi Rasulullah dan juga seluruh para anbiya dan para rasul, adalah amanah untuk menyampaikan. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap saatnya berfikir dan juga berusaha tanpa mengenal kepada letih ataupun kepayahan ataupun kekurangan tenaga, kekurangan prasarana. Tidak itu dipikirkan oleh Rasulullah, tetapi ingin menyampaikan sebab yang tahu akan amanah dan besarnya amanah itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kekhawatiran beliau yang begitu tinggi akan di hari pertanggungjawaban yang setiap orang akan dipertanggungjawabkan oleh Allah, termasuk para rasul, termasuk para nabi, termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, وَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ. Kami Allah pasti akan tanya kepada kaum yang telah kami utus kepada mereka seorang rasul, dan kami pun akan tanya kepada rasul itu, sudahkah menyampaikan atau tidak. Pertanggungjawaban Allah dengan seluruh makhluk, umat dan juga rasul. Pertanggungjawaban khusus dengan para rasul, pertanggungjawaban khusus dengan umat yang diutus oleh Allah kepada mereka seorang rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tugasan utamanya itu adalah menyampaikan, dan itu adalah perkara yang sangat dipikirkan dan dirisaukan oleh baginda Rasulullah, sehingga baginda Rasulullah sentiasa berusaha menyampaikan apa saja amanah yang telah diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, sehingga dalam Hajjatul Wada beliau menyadari akan semakin hampirnya beliau kepada satu penghujung, yang beliau akan kembali kepada Allah. Kembalinya adalah merupakan satu pertanggungjawaban setiap orang yang kembali kepada Allah. Semakin orang itu kenal kepada Allah, semakin rasa takut akan pertanggungjawaban yang akan dipertanggungjawabkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada mana-mana manusia yang merasa takut kepada Allah seperti mana takutnya para rasul. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga pada Hajjatul Wada beliau kumpulkan seluruh manusia yang ada pada waktu itu dan menyampaikan tausiah wasiat yang terakhirnya dalam khutbah Hajjatul Wada. Penghujung setiap penyampaian itu mengatakan, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu. Bukankah aku dah sampaikan kepada kamu?
Bukankah aku sudah sampaikan kepada kamu? 3 kali diulang oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kalau sekalipun beliau mengatakan, sudahkah aku menyampaikan kepada kamu, dengan jawaban sudah pun sudah memadai, tapi baginda ulang 3 kali. Tak cukup daripada itu, Allahumma fashhad, ya Allah saksilah, saksikanlah, engkaulah menjadi saksi kalau aku sudah menyampaikan sebagai tugasan dan amanah dari Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu tugas menyampaikan. Ketika di dalam menyampaikan ini atau at-tabligh, yang tugasan utama Rasulullah, dicabar dengan pelbagai cabaran, pelbagai dugaan. Bahkan cabaran-cabaran itu adalah berlaku kepada orang-orang yang mempunyai tugasan dakwah di zaman kita sekarang ini. Maka kita sebagai orang-orang pengikut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengambil sikap bagaimana Rasulullah ketika dihadapkan dengan cabaran di dalam menyampaikan. Kata mereka kaum musyrikin mengatakan, kalau kamu mahukan harta wahai Muhammad, kami jadikan kamu orang yang paling banyak berharta. Kalau kamu menghendaki tahta, kami jadikan engkau adalah orang yang lebih bertahta berbandingkan kepada kami. Kalau engkau menghendaki apa saja daripada hal keduniaan, kami jadikan engkau mempunyainya. Kata baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam bahasa yang masyhur untuk mengungkapkan kepada orang-orang yang menawarkan kepada Rasulullah, yang pada hakikatnya jawaban itu bukan untuk kepada mereka sahaja, akan tapi kepada umatnya sepanjang zaman yang juga menghadapi cabaran yang sama. Bukan harta keinginanku, bukan tahta tujuanku, bukan apa-apa daripada dunia ini yang ingin aku raih daripadanya. Wallahi ya am, law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu hatta yubhirahu Allah aw ahlika dunya. Pak Cik berkata kepada Abu Talib, bapak saudaranya, wahai Abu Talib, bapak saudaraku, kalau mereka mampu untuk meletakkan matahari di tanganku supaya tangan ini berat dan tidak berupaya untuk bergerak, dan bulan di tangan kiriku, perumpamaan yang begitu agung, perumpamaan yang begitu penuh dengan semangat yang begitu luhur dan dalam daripada Rasulullah untuk menyampaikan, kalau mereka mampu meletakkan matahari tangan kanan dan bulan di tangan kiri, maka aku tidak akan berhenti untuk menyampaikan sehingga Allah zahirkan agama ini, atau aku mati di jalan menegakkan agama ini. Seorang ulama mengomentari tentang kata-kata hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau tidak berkata sehingga saya berjaya di dalam berdakwah, tapi beliau berkata sehingga Allah zahirkan. Beradab juga kepada Allah, yang berjuang Rasulullah, yang menyampaikan Rasulullah, yang luka dalam menyampaikan Rasulullah, yang mengikat batu di perutnya untuk menyampaikan adalah Rasulullah. Susah payahnya yang dirasakan oleh Rasulullah SAW, tapi tidak pernah beliau mengatakan sehingga aku sukses di dalam berdakwah, sehingga dakwah ini aku sudah sampai sehingga sudah zahirkan kepada orang lain, sehingga Allah menzahirkan agama ini dikembalikan kepada Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala. Ada bahwasanya kesuksesan seseorang itu adalah bukan daripada hasil jerih upaya orang itu sendiri, melainkan Allah yang menjadikan orang itu sukses dalam apa sekalipun. Kalau Rasulullah dalam dakwahnya ini yang wajib disampaikan, mengembalikan kesuksesan dan kejayaannya itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, apatah lagi dalam hal-hal yang biasa, bahkan dalam hal keduniaan kita lupakan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, hatta yudhirahullahu aw ahlika duna, sehingga Allah zahirkan agama ini atau saya mati di jalan agama ini, di dalam menyampaikan, di dalam menghebahkan amanah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian sifat yang ketiga daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu at-tabligh, menyampaikan, dan tidak ada perkara yang menggembirakan Rasulullah di dalam menyampaikan melainkan istijabatun nas,
menerimanya orang itu apa yang disampaikan oleh Rasulullah ketika beliau berziarah kepada seorang Yahudi dan ditawarkan Islam oleh Rasulullah kepadanya. Lalu Yahudi itu pun menerima tawaran Rasulullah dan mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Lalu Yahudi itu meninggal dunia. Baginda keluar daripada rumah Yahudi itu, beliau menangis dan mengatakan kepada Allah, alhamdulillah alladzi najahu minan nar, ya alhamdulillah, segala puji bagi Engkau ya Allah yang menyelamatkan dia daripada api neraka. Kegembiraannya terletak kepada menerimanya orang akan dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhammadun hakimun bil adli dhu syarafin, Muhammadun وسلم دائما أبدا